Projek Iqra menampilkan penambahbaikan kelas rakyat dengan memperkenalkan program Kem Smart Solat 1.0. Program separuh hari ini bertujuan memperkukuhkan asas solat dengan betul untuk pelajar-pelajar kelas rakyat, iaitu kelas pendidikan berkala yang dianjurkan oleh Projek Iqra. PPR Cempaka merupakan lokasi pertama Kem Smart Solat ini. Kem ini juga akan dijalankan di lokasi-lokasi kelas rakyat yang lain, iaitu Perumahan Awam Seri Kota Bandar Tun Razak, Kelas Rakyat Nilai dan Kelas Rakyat Parit Buntar. Kem ini dikhususkan untuk pelajar lelaki dan perempuan, di mana ianya dijalankan secara berasingan. Kem ini dapat dilaksanakan atas sumbangan penaja-penaja kelas rakyat dan juga disokong oleh sukarelawan yang telah menyumbangkan tenaga dan masa. Nama saya Muhammad Akif. Hari ini saya belajar tentang solat. Terutamanya tahiyat akhir, tahiyat awal, doa kunut, doa iftitah. Saya suka Kem Smart Solat ni. Teruskan menaja kelas rakyat di www.kelasrakyat.org untuk kesinambungan program ini. Projek Iqra merakamkan ribuan terima kasih kepada semua pihak yang telah terlibat untuk menjayakan program ini. Untuk maklumat lanjut, anda boleh layari www.projekiqra.com.